Hai, apa khabar semua? Okey, video kali ini cikgu akan bercerita tentang 20 jenis garisan. Okey, teruskan bersama cikgu. Okey, kita mulakan dengan garisan pertama. Garisan pertama ialah garisan lurus melintang. Garisan kedua ialah lurus menegak. Garisan ketiga ialah garisan condong. Garisan keempat ialah garisan melengkung. Dan yang kelima ialah garisan beralun. Garisan keenam ialah garisan melingkar. Biasanya kita lukis ular. Okey, garisan yang ketujuh ialah garisan selari. Garisan selari kita boleh buat pada tiga contoh: condong, melintang dan menegak. Manakala garisan yang kelapan ialah garisan silang pangkah. Okey, ini juga kita boleh buat tiga contoh seperti yang cik tunjuk dalam video ini. Garisan yang ke-9 ialah garisan tebal. Manakala garisan yang ke-10 ialah garisan nipis. Dua garisan ini menunjukkan perbezaan antara halus dan kasar. Manakala garisan yang ke-11 ialah garisan berduri. Garisan berduri biasanya kita gunakan untuk melukis buah durian. Okey, ataupun menunjukkan benda-benda yang tajam. Manakala garisan yang ke-12 ialah garisan bergerigi. Okey, seperti yang ditunjuk pada contoh. Okey, garisan yang ke-13 pula ialah garisan putus-putus. Biasanya garisan ini kita gunakan untuk melukis air hujan ataupun untuk menunjukkan sebarang pergerakan. Garisan yang ke-14 ialah garisan titik-titik. Teknik ini dikenali sebagai teknik pointillism. Okey, di sini cikgu tunjukkan dua contoh. Satu teknik titik-titik menggunakan pen dan satu lagi menggunakan marker pen. Okey. Jadi di sini kita dapat lihat dua perbezaan garisan jenis titik-titik. Satu nipis dan satu tebal ataupun halus dan kasar. Garisan yang ke-15 ialah garisan zigzag. Manakala garisan yang ke-16 ialah garisan serabut. Okey. Kadang-kadang cikgu juga suka gunakan garisan teknik ini. Dan garisan yang ke-17 ialah garisan jenis berbulu. Okey, garisan berbulu ni biasanya kita gunakan untuk melukis objek-objek seperti rumput dan sebagainya. Okey, seterusnya garisan yang ke-18. Garisan yang ke-18 ialah garisan berpancar. Okey, garisan berpancar ni biasanya kita gunakan untuk melukis pergerakan ataupun cahaya. Okey, seperti cahaya matahari. Dan garisan yang ke-19 ialah garisan jenis berombak. Biasanya kita gunakan untuk melukis air laut dan sebagainya. Dan yang terakhir sekali kita garisan jenis bergetar. Okey, di sini kita dapat lihat 20 jenis garisan. Selamat mencuba. Okey, seterusnya kita buat sedikit latihan melukis menggunakan pelbagai garisan. Okey, di sini dapat lihat cikgu gunakan garisan bergetar, garisan lurus melintang, okey, garisan selari, garisan silang pangkah, okey, garisan zigzag. Okey, seterusnya garisan tebal, garisan nipis, garisan berduri dan garisan berpancar. Okey. Kita juga boleh cuba untuk memasukkan pelbagai lagi jenis-jenis garisan yang lain. Okey, setiap garisan mempunyai fungsi tertentu. Okey. Anak-anak boleh cuba . Okey. Cikgu detailkan sedikit pada bahagian tanah tu. Kita gelapkan. Okey, bagaimana nak gelapkan? Kita gunakan lapisan garisan yang tebal. Okey, seterusnya cikgu gunakan garisan beralun. Okey, garisan beralun untuk melukis pokok. Uh,
Okey, di sini kita campurkan garisan selari condong. Okey, garisan bergetar. Garisan bergerigi. Garisan putus-putus. Okey. Seterusnya cikgu gunakan garisan selari condong untuk membuat bayang bagi bahagian yang agak gelap untuk mewujudkan tone. Seterusnya cikgu gunakan satu lagi jenis garisan, iaitu garisan serabut. Garisan ini kita gunakan pada bahagian bawah ataupun bahagian dasar di bahagian tanah di bawah pokok itu. Okey, garisan yang rapat-rapat akan mewujudkan tone yang lebih gelap. Okey, latihan yang kedua anak-anak boleh buat di rumah. Okey, tuliskan nama ataupun apa saja perkataan. Kemudian setiap huruf tu bolehlah dimasukkan jenis-jenis garisan. Di sini cikgu buat contoh perkataan garisan. Okey, huruf pertama cikgu huruf G, cikgu gunakan garisan selari. Manakala huruf kedua huruf A, cikgu gunakan garisan silang pangkah. Huruf R, cikgu gunakan garisan beralun. Okey, manakala huruf keempat huruf I, cikgu gunakan garisan serabut. Anak-anak boleh cubalah. Okey, tulis nama sendiri dan buat. Okey, huruf yang kelima huruf S. Okey, huruf S untuk Syukri. Cikgu gunakan garisan melingkar. Okey. Dan huruf yang keenam huruf A. Okey. Cikgu gunakan garisan berpancar. Dan yang terakhir huruf N. Okey, yang ini cikgu campurkan garisan putus-putus bersama garisan bergetar dan garisan zigzag. Okey, anak-anak boleh cuba buat di rumah menggunakan perkataan dengan nama sendiri. Okey, langkah seterusnya kita buat kemasan. Setelah siap, kita padamkan garisan-garisan yang kita lakarkan menggunakan pensel untuk kita tinggalkan kesan pensel warna sahaja. Okey, anak-anak terus berkarya. Okey, selamat mencuba. Sehingga berjumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe channel Cikgu Show. Bye-bye. Assalamualaikum.